Ini bukti yang Qust al-Hindi dah lama digunakan sejak zaman Rasulullah lagi sebagai ikhtiar penyakit saluran pernafasan dan paru-paru. Qust al-Hindi dah disebut dalam hadis sahih riwayat Al-Bukhari nomor 5693. Rasulullah SAW bersabda, "Gunakanlah Qust al-Hindi kerana padanya terdapat 7 jenis penawar. Ia digunakan dengan cara disedut melalui hidung untuk merawat al-uzrah dan dimasukkan melalui mulut untuk merawat zatul janb. Al-uzrah adalah jenis sakit tekak dan zatul janb adalah sakit paru-paru." Qust al-Hindi juga banyak disebut dalam kitab perubatan awal yang ditulis oleh tokoh ilmuwan Islam macam Ibn Sina, menyebut Qust sebagai ubat untuk sakit dada, lendir berlebihan, masalah pencernaan, dan demam atau jangkitan. Imam Ibn Qayyim al-Jauziyah juga telah menulis panjang tentang manfaat Qust al-Hindi dan menyebutnya sebagai salah satu herba terbaik yang digunakan dalam sunnah dan perubatan Arab. Dalam sejarah perdagangan Arab pula, Qust al-Hindi berasal dari India dan merupakan antara rempah penting yang diimport ke tanah Arab sejak sebelum Islam. Ia dibawa oleh pedagang ke Mekah dan Madinah lalu menjadi bahan rawatan dalam masyarakat Arab. Dalam kajian moden pula telah banyak membuktikan yang herba ni antibakteria, anti radang dan bantu melegakan saluran pernafasan.